Assalamualaikum, salam satu Malaysia Nasional 8 bersama saya Zarul Fahmi Khairuddin Dan saya Hazel Desmond Berikut paparan utama edisi Sabtu 6 Mei Letak kesetiaan terhadap negara di tahap tertinggi Pusat Keusahawanan Jana Budaya Niaga Belia Jangan ada agenda jatuhkan Malaysia Setiap lapisan warga Angkatan Tentera Malaysia ATM diharap terus meletakkan kesetiaan di tahap tertinggi agar kedaulatan negara tidak digugat dan rakyat mendapat manfaatnya. Yang di Pertuan Agong Sultan Muhammad ke-5 bertitah taat setia dan kecermelangan ATM menjadi legasi yang telah diwariskan pejuang terdahulu yang berkorban demi bangsa dan negara. Justru Baginda menyeru kepada pewaris ATM supaya melonjakkan kedudukan Angkatan Tentera ke puncak yang lebih tinggi dan mercu kegemilangan yang mutlak. Tentera Malaysia hendaklah terus melipat gandakan segala daya dan usaha untuk memperkasakan tahap siap sedia dan mempertingkatkan tahap keterampilan warganya agar angkatan tentera beta berdiri gah dan disegani. Baginda bertitah pada istiadat perbarisan memuliakan Seri Paduka sempena pertabalan Baginda sebagai yang di-Pertuan Agong ke-15 di Kemperdana Sungai Besi. Keberangkatan Baginda di dataran Panglima Tentera Darat Kemperdana Sungai Besi disambut dengan lagu negara ko dan tembakan meriam kehormatan 21 das. Seri Paduka kemudian berkenan memeriksa perbarisan terdiri daripada 32 pegawai dan 700 anggota lain-lain pangkat bagi ketiga-tiga perkhidmatan ATM yang diiringi Panglima Angkatan Tentera General Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor. Keseluruhan perbarisan melibatkan Panji-Panji Rajiman Askar Melayu di Raja, Rajiman Ranger di Raja, Koamo di Raja, Tentera Laut di Raja Malaysia dan Tentera Udara di Raja Malaysia. Sebaik selesai pemeriksaan barisan, sembilan pesawat terdiri daripada tiga pesawat Augusta sebuah pesawat Superlink, sebuah pesawat Nuri, dua pesawat EC-725 serta dua pesawat Phoenix terbang membawa jalur gemilang, bendera ATM dan bendera ketiga-tiga perkhidmatan. Turut hadir ke istirahat itu ialah Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein serta Panglima dari ketiga-tiga cabang perkhidmatan ATM. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mencadangkan sebuah pusat keusahawanan dibina di Sabah khusus untuk generasi muda menjalankan perniagaan. Pusat tersebut membolehkan usahawan muda di negeri itu berniaga di bawah satu bumbung. Berucap merasmikan pelancaran gabungan rakan entrepreneur aspirasi terhebat GRID 2017, Datuk Seri Najib mencadangkan pusat itu diwujudkan di Kota Kinabalu sebagai lokasi generasi muda berniaga di satu tempat khas seperti Borneo 744 di Kuching, Sarawak. Bidang keusahawanan antara empat aspek selain pendidikan, kemahiran dan kepimpinan yang perlu diperkasa dalam kalangan belia. tumpuan pada bidang keusahawanan. Supaya di kalangan orang muda kita akan berlaku satu perubahan paradigma dalam mindset kita, cita-cita kita, aspirasi kita sebagai seorang individu tidaklah terhad nak cari pekerjaan. We are going to change all of you from becoming job seekers to job creators. Great 2017 ialah perhimpunan terbesar usahawan dan pelabur yang julung kali diadakan di Sabah. Program dua hari itu menyasarkan lebih 5,000 pengunjung dan menjadi platform membantu golongan muda mempelajari dunia keusahawanan daripada golongan berpengalaman. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Seri Musa Aman dan Ketua Setiausaha Perbendaraan Tan Sri Dr. Iwan Seriga Abdullah. Warga asing yang berada di Malaysia sama ada sebagai pekerja atau pelancong diingatkan supaya tidak mempunyai agenda terus sembunyi dalam menjatuhkan negara ini. Tegas simbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Rahmat Zahid Hamidi, polis menjejaki setiap pergerakan mereka dan tindakan undang-undang pasti diambil sekiranya terbukti mengancam keselamatan negara. Warga asing yang ditahan akan dihantar pulang ke negara asal atau menjalani program pemulihan. yang kita semua sedia maklum. Akan tindakan yang semikian adalah merupakan tindakan preventif yang dilakukan oleh pihak kerajaan Malaysia melalui PDRM dan kita harap langkah-langkah yang dijalankan seterusnya akan dapat menjadikan negara Malaysia ini bebas sepenuhnya daripada unsur anasir keganasan. Beliau menyatakannya pada sidang media selepas Majlis Ramah Mesra pemimpin bersama komuniti India di hutan melintang Perak. Beliau sekali lagi turut mengesahkan penahanan tiga warga Turki oleh PDRM kerana didakwa punya kaitan dengan militan Daesh. Empat lelaki yang ditahan pagi tadi bagi membantu siasatan kes pukul seorang lelaki di hadapan sebuah surau di Taman Austin Perdana Johor Bahru dibebaskan dengan jaminan polis tiga jam kemudian. Polis selesai merekodkan keterangan berhubung kejadian tersebut petang semalam. Berikutan itu, Ketua Polis Johor Datuk Seri Wan Ahmad Najibudin Muhammad mengingatkan pengguna media sosial supaya tidak menimbulkan sebarang spekulasi tidak berasas berkaitan kejadian tersebut. Ia bagi mengelak berlaku ketegangan dan sebarang kejadian tidak diingini berpunca daripada kandungan yang dimuat naik. Tahu setiap apa tulisan daripada media sosial, sekiranya ada catatan ataupun tulisan yang memberi kepada apa ni keadaan yang buatkan emosi yang tidak baik kita akan ambil tindakan terhadap orang yang menulis itu. Tegas beliau pihak polis akan memantau dan mengambil tindakan terhadap individu yang didapati memuat naik kandungan berbentuk provokasi berkaitan isu terbabit. Siasatan masih dijalankan dan beliau memberi jaminan segalanya dalam kawalan pihak polis. Beliau menyatakannya selepas merasmikan Karnival Sukan dan Pasaria Perkep Kontingen Johor. Mengulas kes sama, Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata, isu itu tidak sepatutnya berlaku jika sikap toleransi dan hormat menghormati antara masyarakat sentiasa menjadi pegangan dan amalan. Di um, Monostin itu juga menggambarkan betapa betapa rapuhnya ya, uh, keadaan uh, di negara ini ya, dari segi uh, pertelingkahan kaum dan uh, pertelingkahan uh, agama ini yang boleh membawa kepada kekacauan. Kejadian dipercayai berpunca daripada kesesakan lalu lintas di hadapan surau Taman Austin Perdana ketika solat Jumaat yang menyukarkan pergerakan kenderaan seorang pemandu. Sekumpulan lelaki kemudiannya merusuh dan memukul pemandu terbabit setelah dia membunyikan hon. Mengulas isu gangsterisma, Dato' Nur Jazlan menyifatkan ia amat membimbangkan kerana kumpulan terbabit dikesan merekrut ahli baru. Dalam kalangan pelajar, polis kini giat menjalankan operasi membanteras kegiatan kumpulan terbabit di seluruh negara. Pelbagai cara boleh digunakan untuk menangkap mereka menerusi undang-undang sedia ada termasuk akta pencegahan jenayah dan kanun keseksaan. Dalam masa beberapa minggu nanti akan ada lagi apa ni apa, terancang yang akan diberkas... Uh, tujuannya adalah untuk untuk apa memecahkan apa uh, geng geng Baru-baru ini 17 remaja termasuk pelajar sekolah di Kedah ditahan kerana disyaki terlibat dengan kumpulan gangster Satu Hati atau Geng 35. Bagi membendung gejala gangsterisme dalam kalangan pelajar, PDRM mengambil langkah meletakkan seorang pegawai polis di sebuah sekolah. Merintis langkah itu di ibu negara ketua polis Wangi SCP Muhammad Shukri Kaman memberitahu anggota terlibat dikenali sebagai pegawai perhubungan sekolah. Inisiatif itu memudahkan pelajar dan pihak sekolah melaporkan secara terus kepada pegawai bertugas sekiranya terdapat budaya gangster di sekolah terpapit. untuk sekolah menengah kita meletakkan pegawai hubungan sekolah seorang pegawai polis berpangkat inspektor. Manakala bagi sekolah rendah pegawai polis berpangkat sarjan dan sehingga ke sajen meja lah. Jadi peranan pegawai hubungan polis ni merupakan dia antara sebagai liaison officer antara pelajar dan juga polis. Mereka akan memantau rapi setiap aktiviti-aktiviti pelajar terutama sekali penglibatan pelajar dalam aktiviti gangsterism. Memang kita akan memantau secara rapi ke semua sekolah yang ada dalam daerah ini. Mengulas indeks jenayah di kawasan Dangwangi sejak awal tahun ini hingga semalam, terdapat penurunan 367 kes berbanding tempoh sama tahun lalu. SCP Muhammad Shukri menyatakannya selepas merasmikan kempen cegah jenayah 2017 di Ibu Negara. 5,000 pelekat kenderaan tertera nombor telefon semua balai polis di Kuala Lumpur diedar kepada orang ramai. Kenderaan dari luar negara yang disaman perlu menjelaskan saman terlebih dahulu sebelum keluaran permit edaran antarabangsa ICP diluluskan untuk masuk ke negara ini. Ini kerana kenderaan terbabit turut tertakluk kepada undang-undang Akta Pengangkutan Jalan Malaysia yang perlu dipatuhi. Sehingga Mac lalu terdapat 875 ICP dikeluarkan JPJ Perlis untuk kenderaan dari Thailand. 180 saman telah dikeluarkan melibatkan pelbagai kesalahan jalan raya. Itu yang masalahnya. Dan itu kadang-kadang kita buat sekatan di di macam di Kedah tu kita buat sekatan semula di Jitrah dan sebagainya. Kita akan dekat kat tol tu ada kita punya peronda tunggu kat situ. Ah yang terlepas di sana dia akan ditangkap di tol kita, di tol kita kampung. Eh untuk tu nitra seri tul jitrak kita akan tunggu situ. Kan? Ya. Memang ada memang tak dinafikan, kan? Ya. Tapi ikatlah, kalau betul lah kalau dia sekejap tu kita bagilah, Kali Lepas baliklah. Kan? Ya. Tapi dia rajak, ya. sepatutnya kalau nak terus dia kena ambil ICP. Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan JPJ Datuk Wan Ahmad Uzi Wan Sulaiman ditemui pada program Satu Komuniti Satu JPJ dan sambutan Hari JPJ ke-71 yang disempurnakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Syedan Kasim. Ia inisiatif JPJ membantu mereka yang berusia 45 tahun ke atas mendapatkan lesen motosikal kelas B2 dengan kos yang rendah. Kementerian Kesihatan akan mengkaji permintaan Pertubuhan Pengamal Perubatan Ozon Malaysia untuk menyemak keputusan mengharamkan rawatan terapi ozon di semua salon kecantikan dan klinik. Bagaimanapun timbalan menterinya, Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya berkata masih tiada bukti saintifik menunjukkan rawatan terapi ozon membawa manfaat kepada pengguna. Malah ia hanya membahayakan nyawa. Rabu lepas, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramanian mengumumkan pengharaman rawatan terapi ozon kerana ia boleh menyebabkan komplikasi perubatan sehingga menyebabkan kematian. Uh, ozone treatment ni belum lagi apa ni? belum lagi ada ada proven rekod tentang kebaikan kesihatan dan dia adalah satu molekul yang tidak stabil dan boleh boleh jadi bubble dalam darah dan dia, dia boleh bubble tu boleh boleh pergi ke mana-mana ke jantung ke jantung buah pinggang pergi ke otak ini masalah. Dalam perkembangan lain, Dr. Hilmi yang juga anggota Parlimen Balik Pulau terus membantah hasrat kerajaan Negeri Pulau Pinang pimpinan DAP untuk menambak laut di kawasan Gertak Sanggol yang terletak di kawasan selatan negeri itu. Beliau berkata rancangan penambakan laut itu akan mengganggu ekosistem kehidupan laut serta menjejaskan rezeki nelayan di negeri itu. Bertemu kembali. Penubuhan skuad bomba pondok melibatkan sekolah-sekolah aliran agama membuktikan keprihatinan kerajaan yang tinggi terhadap institusi pendidikan agama. Jelas simpanan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi, idea penubuhannya berikutan peningkatan kes kebakaran melibatkan asrama sekolah pondok, madrasah dan sekolah tahfiz. Malaysia menjadi negara pertama mewujudkan skuad bomba pondok bagi meningkatkan kesedaran serta melatih pelajar menangani kebakaran. sekolah ini di bawah kuasa kerajaan negeri, terutamanya kuasa oleh Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, tetapi atas nama agama, atas nama bangsa kita, atas nama kepermanusiaan, kita ketepikan soal-soal itu. Maka kerajaan sekutuan memberikan segala kudrat yang ada untuk termasuk jika institusi ini mengalami kebakaran. Datuk Seri Dr. Rahmat Zahid melancarkan penubuhan skuad bomba pondok zon utara di bagan Datuk Perak. Meski kes kebakaran melibatkan sekolah pondok menunjukkan peningkatan, tahap kesedaran keselamatan di sekolah berkenaan tidak banyak berubah kajian Suruhanjaya Siasatan Diraja mendedahkan 28% daripada 752 buah sekolah pondok masih tidak dipasang alat keselamatan kebakaran. Institusi agama digesa melangkah ke hadapan dalam mendepani isu dan situasi semasa kesan ledakan teknologi baharu AI media dan media sosial. Teknologi itu perlu dimanfaatkan dengan bijak ke arah memartabatkan agama. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Hil Baharung berkata, kemahiran berdakwah menerusi media baharu itu adalah pelengkap dalam penyebaran ilmu agama. Katanya mengikut perspektif Islam, tren penggunaan media baharu ini adalah satu keperluan seiring dunia tanpa sempadan. Melihat kepada perubahan zaman, kepesatan teknologi yang telah merubah corak pentadbiran Anak-anak dan generasi hari ini pendek kata siapa yang menguasai teknologi maka dialah yang akan berkuasa. Ahli Parlimen Jerai itu berucap merasmikan Karnival AI Media Baharu Kedah 2017 di perkarangan Masjid Al-Wusta, Gua Cempedak, Yan. Orang ramai diingatkan supaya bijak menggunakan kemudahan internet dan media sosial bukannya untuk menyebar fitnah. Tegas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari pada masa sama menapis sebarang berita palsu dan iklan yang mengelirukan. Menyatakannya dalam satu temu bual dengan sebuah akhbar tempatan berbahasa Inggeris, Datuk Jalani mengakui berita-berita sensasi sememangnya menarik perhatian ramai. Tambah membimbangkan, terdapat juga tren penyebaran iklan-iklan palsu yang bertujuan memanipulasi orang ramai. Justru orang ramai yang menjadi bangsa iklan palsu diminta membuat laporan kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC. Sementara itu ketika merasmikan Pusat Internet Satu Malaysia PI1M di Jeli, Kelantan, Datuk Jalani mahu rakyat memanfaatkan sepenuhnya kewujudan 600 P1M. 1M yang terdapat di seluruh negara. Ini dapat memudahkan urusan harian serta peluang bagi menjana pendapatan melalui perniagaan dalam talian. Pengguna pusat internet itu terbuka kepada orang ramai dan mereka hanya perlu membayar yuran keahlian RM5 seumur hidup. Bagi warga emas, pelajar sekolah dan orang kelainan upaya OKU tidak dikenakan sebarang bayaran. untuk benda yang berfaedah. Hmm, kita tidak melarang. Jadi kemudahan ini disediakan kita ada 20 komputer kan? 20 komputer untuk latihan. Mana nak dapat lagi? Di kawasan luar bandar. Jadi gunalah kemudahan tersebut. Eh? Tapi janganlah guna dan, dan menceritakan benda-benda yang tidak berfaedah. Itulah harapan saya lah. Penduduk setempat menyatakan kemudahan PI1M itu akan memberi manfaat banyak selain menedahkan mereka kepada kemajuan teknologi bagi pihak kampung kala eh, banyak terima kasih lah. Sebab saya rasa nak dapatkan ini satu ini memang payah saya tahu. Memang dah lama untuk berjual. Cuma tahun lepas saya dengar, saya tak, kalau saya, bahagian ada minta untuk cadangan di kampung kala ini. Pusat internet ni bukan sahaja kita boleh bermain internet, main game tapi kita boleh sekaligus menjana ekonomi. Apa yang disarankan, dikatakan oleh Timbalan Menteri tadi, melalui pusat internet ini, kerja kita boleh cari, ekonomi kita boleh jana, maka saya cadangkan kepada anak-anak muda kita ni, jangan salah guna. 800 PI1M disasarkan menjelang 2020 terutama kepada penduduk di luar bandar dan kawasan pedalaman. 11 penumpang terus selamat manakala seorang masih hilang ekoran tragedi bot karam di muara Sungai Paloh dekat Kabung Sarawak kira-kira pukul 12.50 tengah hari tadi. Menurut Ketua Polis Daerah Seratok, DSP Mordani Tanin mangsa yang masih hilang itu dikenali sebagai Abang Madahan Abang Awi 43 tahun berasal dari Kampung Paloh. Bot yang karam itu dikatakan dalam perjalanan dari Jeti Pekan Kabong menuju Kampung Paloh dengan membawa muatan bantuan bekalan air minuman untuk penduduk kampung. Cuaca ketika itu hujan lebat berserta angin kencang. Sebaik sampai di perairan dekat muara Sungai Paloh Bot berkenaan tiba-tiba dipukul ombak dan terus karam. Mangsa yang terselamat dikatakan berenang ke tebing selain ada yang berpaut pada tong untuk menyelamatkan diri. Menyasarkan pelaku rasuah dalam kalangan penjawat awam, kaki tangan syarikat berkaitan kerajaan dan sektor perbankan, satu langkah besar ke arah matlamat sifar rasuah menjelang 2020. Sejak Ogos tahun lalu, Seranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memainkan peranan proaktif, menyelar, membongkar dan membendung perbuatan rasuah. Segmen Negaraku mengupas peranan dan keberkesanan SPRM dalam menangani isu rasuah bersama wartawan Siti Salwa Yusof. Sasarannya menghapuskan rasuah. Langkah agresif dan proaktif SPRM menuntut badan bebas itu menambah baik kecakapan dan teknikal para pegawainya bagi melaksanakan tanggungjawab yang besar itu. Kita melalui satu zaman transformasi 2011 hingga ke 2013 dan diteruskan hingga sekarang. So, Kaedah-kaedah ini kita telah kaji, kita telah tambah baik. Sebab itu pada 2016 kita menggunakan pakai kaedah yang telah ditransformkan ini, telah ditransformasikan ini dengan lebih agresif. Pada 2016, SPRM membuat 936 tangkapan berbanding 841 tangkapan pada tahun sebelumnya. Daripada jumlah itu, 172 kes disabitkan kesalahan berbanding 162 kes pada 2015. Tahun lalu juga Malaysia mencatatkan peningkatan dalam penyabitan kesalahan rasuah iaitu 79.5% berbanding 77% pada 2015. Ia menghampiri 85% standard antarabangsa. Dengan penambahbaikan kecekapan dan kerjasama orang ramai, Standar itu dijangka dapat dicapai tidak lama lagi. Kelihatannya begini, di mana mungkin tindakan kami punya tindakan kami yang cara agresif sejak kerbangan ini menampakkan masyarakat uh, nakkan kami berterusan cara begini. Bila kita jalankan aktiviti-aktiviti pencegahan, kita lihat uh, masyarakat uh, betul uh, nampak nak bersama-sama dengan kita. Hasil siasatan SPRM, tangkapan dibuat hampir setiap minggu, melibatkan penjawat awam dan kes yang melibatkan bidang sukan. Tetapi pada SPRM, sehabis mungkin kuasa tindakan yang kita boleh ambil tindakan untuk masyarakat, kita ambil tindakan. So, kita tidak memandang sebenarnya kes itu berprofit tinggi ataupun berprofit rendah. Pada kami, ia tetap satu jenayah. SPRM dah banyak take take isu rasuah. So kalau dulu kita kata macam mungkin tak banyak and now dia more lagi like isu-isu yang dia dah korek dan masyarakat is quite well lah, but SPRM is quite good now. Ada trend yang yang ada kena mengena dengan kes-kes yang besar-besar. Sama -besar. ada itu laputa, apa, laporan media ke ataupun apa, saja atau memang begitu, itu tu, tu sahajalah. Kena percayalah dengan dorang punya penguasa dorang kita kena tahu lah yang marah itu memang satu salah dalam sisi kan, Malaysia kita ni kan. Jadi kita kena support lah orang. Selain penguatkuasaan undang-undang oleh SPRM, penglibatan dan keprihatinan masyarakat membenci dan menolak rasuah adalah dituntut. Ketua-ketua Jabatan Sektor Awam, Swasta dan GLC juga harus memain peranan dalam memantau gaya hidup kaki tangan bawahan agar tiada salah laku penyalahgunaan kuasa. Siti Sawa Yusof, RTM. jalan keluar masuk sesak ancam keselamatan penduduk Taman UK Bistari buat bantahan perinciannya sebentar lagi Masih lagi bersama National 8 Penduduk Taman UK Bestari Ampang berhimpun hari ini bagi membantah pembinaan jalan keluar masuk yang menghubungkan jalan UB2A ke kondominium Estana Court berhampiran. Bantahan itu disuarakan kerana laluan berkenaan boleh mengakibatkan kesesakan teruk selain menjejaskan keselamatan penduduk. Gerusi Persatuan Penduduk Taman UK Bestari, Ghazali Muhammad berkata, tidak sepatutnya jalan taman perumahan penduduk digunakan untuk laluan penghuni kondominium itu kerana ianya tidak bersesuaian. Malah katanya projek dengan kelulusan Majlis Pembandaran Ampang Jaya MPAJ itu dibuat tanpa mengambil kira pandangan dan suara penduduk setempat. Bagi menghalang projek berkenaan, penduduk kawasan itu juga telah membina tembok bagi menunjukkan pembantahan sekeras-kerasnya laluan taman perumahan mereka itu dijadikan laluan kondominium baharu itu. jalan taman kepada taman baru kepada kepada apartmen baru ini nampaknya tidak memenuhi apa di undang-undang sebab jalan ini jalan kecil jalan taman kenapa diluluskan untuk penggunaan taman lain sedangkan jalan-jalan lain ada jangan susahkan penduduk-penduduk sini dan kami tetap membantah bagi penduduk kami tetap membantah Ha, jalan ini untuk digunakan untuk masuk ke, ke kawasan sana. Wakil rakyat dah datang. Ha, dan tidak ada nampaknya tidak ada satu keputusan yang konkret Ha dia main gitulah. Wakil rakyat main wayangnya. Keadaan sekarang ni wakil rakyat jangan main wayang. Rakyat tahu siapa apa tujuan mereka. Ya. Ha. Ini jalan ini memang jalan bukan untuk jalan utama untuk keselamatan anak-anak sekolah kan. Mana boleh mereka keluar Angkat naik bas kan. Ini memang untuk jalan taman, bukan untuk jalan utama untuk kondo. ini apartmen belakang. So saya memang lampau, terlampau saya memang pantai se se sekeras-keras. -se se, uh, se memang memang pantai ini ini uh, pembinaan jalan ini memang. Penduduk menggesa supaya MPAJ membatalkan segera pembinaan tersebut kerana banyak menimbulkan masalah kesesakan dan keselamatan. Nasib 16 keluarga remaja berbasikal yang terlibat dalam kemalangan di hadapan tanah perkuburan Mahmudiyah Johor baru 18 Februari lalu terbela. Amno Johor tampil menyumbang RM350,000 ...bagi membantu membiayai kos guaman dan perubatan. Pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Johor, Datuk Muhammad Khalid Nordin berkata... ...pihaknya telah melantik sebuah syarikat firma guaman untuk membantu keluarga terbabit. Kita telah buat percayaan bersetuju untuk membantu mangsa-mangsa uh, kemalangan basikal tempoh hari... Di mana UMNO Johor kita membantu keluarga dan mangsa untuk mengambil peguam bagi dibuat tindakan sivil. Dan uh, UMNO Johor menyumbang kepada pihak peguam bagi mengendalikan kes ini sebanyak RM350,000. Beliau menyampaikan cek bantuan tersebut kepada sebuah syarikat firma Guaman di bangunan Amno Johor. Lapan remaja maut manakala lapan lagi cedera selepas dirempuh sebuah kenderaan di Jalan Lingkaran Dalam Johor Baru. Pendirian terbuka dan pendekatan politik matang menjadi pegangan PAS dalam menjalin kerjasama dengan mana-mana parti politik. Perkara itu dinyatakan Setiausaha Agungnya Datuk Takiuddin Hassan. Menurut beliau, contoh terbaru dibuktikan melalui kehadiran Presiden PAS dalam satu program bersama pemimpin Kerajaan Persekutuan di Terengganu kemarin. Di pihak PAS, kita hubungan kerajaan dengan kerajaan, parti dengan kerajaan, kita mengambil pendekatan yang itulah. Kita tempat yang baik, kita mengadakan kerjasama. Ada yang tak betul, kita mungkin bertindak sebagai penasihat sebagai uh, pemberi uh, pengkritiklah kepada pihak-pihak kerajaan dan sebagainya yang tidak betul pada pandangan kita. Jadi inilah uh, budaya politik matang sejahtera yang kita bawa. Bercakap dalam sidang media di Ibu Negara, beliau mengulas kehadiran Datuk Seri Abdul Hadi Awang bersama Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Ahmad Syabri Cik dalam program Jabatan Perikanan bersama Petronas di Marang Kamis lalu. Presiden PAS itu juga hadir pada Majlis Pelancaran Tukun Rig to Reef R2R selain menyaksikan majlis menandatangani memoranda persefahaman antara Jabatan Perikanan dengan Petronas. Ini berita baru diterima. Kabinet Negeri Sarawak dirombak melibatkan timbalan Ketua Menteri Baharu, dua Menteri Muda dilantik Menteri Penuh dan Muka Baru sebagai Menteri Muda selain Kementerian Baharu dan Pertukaran Nama Kementerian. Senarai Kabinet Baharu tersebut diumumkan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg dalam satu sidang media khas di Kuching, Sarawak sebentar tadi. So I have to restructure the cabinet and I have taken over all the uh, consideration for all the parties concerned and this morning I met TYT and TYT has uh, beri perkenan untuk uh, susunan kabinet saya untuk melaksanakan beberapa dasar yang telah kita setuju for the last 100 days. Selain memegang jawatan sebagai Ketua Menteri, Datuk Amar Abang Johari juga memegang jawatan sebagai Menteri Kewangan dan Perancangan Ekonomi serta Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli. Selain itu, beliau turut juga memegang lima portfolio tambahan iaitu bagi pembangunan tenaga, minyak dan gas, ekonomi digital dan telekomunikasi, pengangkutan awam Bandar Kuching termasuk LRT serta Bank Pembangunan Sarawak di BOSS. Seorang lagi timbalan ketua menteri yang baharu turut dilantik membabitkan Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Dato' Talib Zul Pilip pula dilantik menjadi menteri di Jabatan Perdana Ketua Menteri dan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah dilantik menjadi Menteri Pelancungan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan. Rombakan kabinet kali ini juga menyaksikan dua muka baharu yang dilantik menjadi menteri muda Iaitu Adun Balai Ringin Snowden Lawan yang memegang jawatan sebagai Menteri Muda Belia dan Sukan. Ketua Setiausaha Politik kepada Ketua Menteri Abdullah Saidul pula dilantik sebagai Menteri Muda Perhubungan Korporat. Tambahnya dalam rombakan itu juga menyaksikan sebuah kementerian baharu diwujudkan iaitu Kementerian Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi yang diterajui oleh Datuk Seri Michael Manyin Jawong dibantu oleh Adun Nangka Dr. Anwar Rapai. Menurut Ketua Menteri, rombakan Kabinet itu berkuat kuasa esok dan upacara angkat sumpah bagi jawatan-jawatan tersebut akan berlangsung di Istana Negara di hadapan yang dipertua di Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud. Kepelbagaian taman dan keindahan lanskap begitu dititik beratkan kerajaan dalam memastikan kelangsungan industri pelancongan di Langkawi. Justru gerakan rakan taman serta pembangunan lanskap diadakan secara berterusan di pulau legenda itu. Ikuti laporan wartawan Wan Nur Ashikin, Wan Abziman. Keindahan taman dan lanskap menjadi salah satu tarikan pelancong di Langkawi. Menyedari hakikat itu, pelbagai usaha diambil bagi memastikan Langkawi terus menjadi pulau pilihan menerusi kewujudan taman dan laskap. Dengan wujudnya kawasan taman dan mempunyai laskap yang indah, membolehkan rakyat memanfaatkan kawasan-kawasan taman bagi menjalankan aktiviti selain bersukan dan riadah kemudahan-kemudahan yang ada di sini dapat uh, memberikan keselesaan kepada pengunjung-pengunjung uh, di sini terutamanya bagi kami macam hari ini kami boleh menggunakan uh, kemudahan uh, apa ni kemudahan sekeliling uh, contohnya seperti kita gunakan bangunan-bangunan uh, kita gunakan bilik air kita gunakan uh, sebab ada tempat makan kat sini jadi memberikan satu satu situasi pembelajaran yang agak uh, kondusiflah bagi pelajar-pelajar kemudahan taman dan laskap yang disediakan oleh pihak kerajaan melalui Kementerian Kesejahteraan Bandar dan Kerajaan Tempatan KPKT wajar digunakan sebaik mungkin menerusi program rakan taman yang telah dilancarkan sejak tahun 2013 lalu juga memberi peluang kepada komuniti setempat untuk menjalankan aktiviti bercucuk tanam di kawasan kejiranan. Ada kebun lagu ni kan? Sebenarnya kita boleh kumpul sekali habis-habis kita kerja satu hari punya penat. Balik main sini kita boleh kumpul dapat kawan banyak. Program rakan tamas secara tidak langsung mendedahkan masyarakat dalam amalan gaya hidup sihat selain mengeratkan hubungan silaturahim antara penduduk di kawasan kejiranan. Ya, mampu mengeratkan silaturahim lagi. Yang lebih kalau boleh kita jual banyak lagi lah. Rakan-rakan kita yang ni kita panggil jumpa sekali lah berjual lah apabila ada aktiviti macam ni. Bagi ni rasa bersyukur lah kita dapat semua dah yang kita tengok macam-macam kawan kita, rakan-rakan kita dapat jual bersama. Itulah harapan kita harap kita apa berkembang lagi lah kebun kita lagi. Ia bersesuaian dengan sarana Menteri KPKT Tan Sri Nuh Omar yang menginginkan masyarakat hidup dalam keadaan yang sejahtera. Langkawi sebagai pulau pelancongan turut mementingkan penjagaan taman dan lanskap. Justeru semua pihak termasuk komuniti setempat perlu memainkan peranan dalam menjaga lanskap di pulau ini. Selain merancakkan industri pelancongan, ia turut mensejahterakan bandar. Wan Noor Ashiki Wan Azmi bersama Jurukamera Muhammad Ushaydi Hussein untuk RTM. Bertemu kembali. Malaysia bersedia meningkatkan kerjasama dengan Bank Pembangunan Asia ADB untuk membina kemakmuran bersama di rantau ini. Komitmen tersebut disuarakan Timbalan Menteri Kewangan Satu, Datuk Wira Osman Aziz yang mengetuai delegasi Malaysia ke mesyuarat tahunan Lembaga Gabenor Bank Pembangunan Asia ADB ke-50 di Yokohama, Jepun. Berucap pada mesyuarat Menteri-Menteri Kewangan ASEAN Campur 3 dan Gabenor Bank Pusat, Beliau berkata Malaysia menyokong penuh misi ADB membantu mengurangkan kemiskinan dan meningkatkan kualiti hidup rakyat di negara anggota. Kerjasama ADB dengan Bank Pelaburan Infrastruktur ASEAN untuk inisiatif One Belt One Road turut dialu-alukan dalam menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi serantau. Dialog polisi juga perlu lebih banyak diadakan ke arah mengurangkan jurang antara negara anggota. Harga minyak mentah jatuh ke paras terendah dalam tempoh lima bulan semalam disebabkan kebimbangan lebihan bekalan yang berterusan meski Arab Saudi cuba meyakinkan yang Rusia sedang bersedia menyertai OPEC dalam usaha melanjutkan pengurangan bekalan. Dagangan hadapan West Texas Intermediate WTI susut lebih 3% di bawah 44 dolar Amerika satu tong terendah sejak 14 November. Semalam ia susut sebanyak 4%, penanda aras Brent turun 3% di bawah 47 dolar Amerika satu tong paras terendah sejak 30 November. Sumber OPEC berkata pertumbuhan itu berkemungkinan melanjutkan pengurangan bekalan menjelang 25 Mei namun pengurangan lebih besar tidak berkemungkinan akan berlaku. OPEC dan bukan ahli OPEC pada awalnya bersetuju mengurangkan bekalan 1.8 juta tong sehari untuk tempoh 6 bulan pertama 2017. Asia mengukuhkan laluan hubungan menerusi hub keduanya melalui pengenalan tiga laluan baharu. Ia meliputi laluan Langkawi Shenzhen, Langkawi Kuching dan Johor Baru Kuala Terengganu. Jelas Ketua Komersial Air Asia Berhad Spencer Lee Penerbangan dari Langkawi ke Shenzhen dan Johor Baru ke Kuala Terengganu sebanyak tiga kali seminggu, manakala Langkawi Kuching empat kali seminggu perluasan rangkaian penerbangan itu sejajar komitmen Air Asia menyediakan lebih banyak laluan dan sambungan ke semua destinasi utama. Fokus utama Air Asia untuk memperkenal dan menjadikan Langkawi sebagai hub antarabangsa. Sehubungan itu kerjasama dijalin dengan Lembaga Pembangunan Langkawi untuk menjadikan Langkawi destinasi pelancongan utama di China. Jenazah Nurizman Ismail selamat dikebumikan. Dani Pedrosa yakin kuasi Yeres. Kita ke laporan sukan. Jenazah penunggang Kaprik Nurizman Ismail yang meninggal dunia selepas terlibat dalam kemalangan ketika sesi ujian masa di Terengganu semalam selamat dikebumikan. Pelumba TKKR Racing Team yang berasal dari Selangor itu terjatuh semasa melalui seleko pertama di Litar Kemaman. Jenazah dibawa pulang ke rumah isterinya di Sendayan dan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Sendayan pukul 11 pagi tadi. Menurut bapanya Ismail selamat kali terakhir beliau berjumpa anaknya di Res Asia Pasir Gudang. Waktu ada anak saya yang mencoba bawa dia dalam pemotoran, saya tahu risiko dia dan hari ini saya jumpa dengan risiko dia. Sebab saya bawa dia dalam motor pemotoran daripada dia umur 6 tahun. Menemani saya main bermain motor, sukan motor hinggalah kepada satu tahap yang dia boleh membagikan saya, family dan negara. Nurizman memulakan karya di Cup Prix pada 2004 dan bergelar juara kelas perdana sebanyak dua kali pada tahun 2005 dan 2011. Insiden membabitkan pelumba Kaprik Allahyarham Yarham Nurizman Ismail semalam nyata meninggalkan kesan kepada rakan-rakan pelumba. Rakan baiknya Habibullah Muhammad Salih masih terkejut dengan berita tersebut dan berharap semua pelumba lebih berhati-hati ketika berada di trek. Kita dari segi rider, kita pelumba sendiri kan ada rasa, ada sedikit rasa Uh, takut pun ada sebab baru sahaja kejadian So yang meninggal tu pun uh, Norizman Ismail tu uh, kawan baik Gabig daripada kecil uh, kita main motocross sama-sama so beliau baru je kontak Gabig 3 hari lepas uh, nak praktis supermoto bersama so Gabig ucapkan takziah dan Gabig simpati lah uh, pada uh, keluarga beliau so sebenarnya uh, trek ni mana-mana trek pun semuanya trek semuanya bahaya tapi dari segi kita perlumba kena berhati-hati jugaklah Perlombaan yang dijadual hari ini dibatalkan selepas perbincangan diadakan bersama semua pasukan dan pelumba. Kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah edisi ke-26, Malaysia terpaksa berpuas hati cabaran di tempat ke-5 selepas menewaskan Jepun 3-1 pada perlawanan penentuan tempat ke-5 dan ke-6 di Stadium Azlan Shah petang tadi. Kejayaan ini sedikit menebus kekecewaan selepas terikat satu sama dengan pasukan Samurai Blue pada perlawanan pertama Sabtu lalu. Sebaik perlawanan dimulakan anak buah Stephen Van Huzen terus mengasak ke kubu lawan dengan beberapa percubaan dan hasilnya pada minit ke-8 Hazek Samsul memperoleh jaringan pendahuluan menerusi pukulan sudut penalti. Selang tiga minit kemudian, Firman Ashari pula menambah jaringan skuad kebangsaan menerusi jaringan padang menewaskan penjaga gol Jepun, Suguru Shimoto. Tersentak dengan jaringan itu, Jepun kembali mengatur serangan dan akhirnya berjaya merapatkan jurang menerusi jaringan padang Kaito Tanaka pada minit ke-28. Jaringan sebaliknya membangkitkan semangat anak buah Stephen Van Hoosen apabila pemain terbaik perlawanan Faizal Syari menyempurnakan hantaran daripada Syahril Saabah pada minit ke-34 dan menghadiahkan gol ketiga kepada Malaysia. Perlawanan kemudiannya terhenti pada minit ke-44 hampir sejam kerana hujan lebat berserta kilat dengan keputusan Malaysia 3 Jepun 1. Malaysia terus menguasai perlawanan sebaik perlawanan bersambung tetapi gagal menghasilkan sebarang jaringan dan kedudukan ini kekal hingga ke whistle penamat. Tamat perlawanan Malaysia 3 Jepun 1. Perkembangan Liga Super, keputusan untuk memilih ketua jurulatih baru Kedah bergantung kepada prestasi semasa yang ditunjukkan jurulatih interim Kedah. Ketika ini, Muhammad Nizam Adha Yusof Situsa Kehormat Persatuan Bola Sepak Kedah KFA, Dato Aminuddin Omar berkata KFA memberi peluang kepada Nizam untuk membuktikan kemampuan. Namun pada masa sama, KFA juga sedang mengadakan perbincangan dengan beberapa jurulatih tempatan dan juga asing. Ada, ada dua di sini. Satu, kita sedang mencari juga fokus kita yang baru di luar negara. Dan namun demikian, saya sebut awal tadi bahawa kita juga memberi kepercayaan kepada Coach Nizam untuk membawa Negeri Kedah. Sekiranya beliau berjaya membawa Negeri Kedah, tidak mustahil beliau akan mendapat sokongan daripada semua yang akan besar negatif untuk lantik beliau sebagai ketua jurulatih. Exco Belia dan Sukan Kedah itu ditemui media selepas temasya Sukan Sungai ke-84 di Tanjung Cali, Alusta. 50 belia bagan Datuk Perak menerima biasiswa penuh University Lim Kok Wing. Penyerahan biasiswa itu disampaikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Cina Yong Seng Batu 10 Hutan Melintang Perak. Kursus yang ditawarkan adalah di tahap ijazah sarjana muda, diploma dan sijil kemahiran Malaysia SKM. Setiap satu biasiswa berharga RM80,000 menjadikan jumlah keseluruhan beasiswa hampir 4 juta ringgit. Jelas Timbalan Perdana Menteri, program ini dilakukan bagi memperkasakan belia di kawasan luar bandar yang cemerlang dan kurang berkemampuan khususnya di Bagan Datuk. Luang sepenuhnya oleh pelajar-pelajar Melayu, pelajar Cina, pelajar India dari Bagan Datuk saja untuk untuk memasuki universiti ini Saya mengenali Tan Sri Lipkoing sendiri Dan setahu saya tidak ada Mana-mana kawasan parlimen di Malaysia Ini yang diberikan 50 piasiswa penuh Kepada mana-mana pelajar dari mana-mana kawasan parlimen Sebagai anak bahagian Datuk Saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada TPM uh, Dato' Sri Zahid bin Amidi untuk memberi peluang beasiswa ke lingkup University. Sekarang terima kasih kepada timbalan Perdana Menteri ya, Dato' Zahid. InsyaAllah kalau saya memang nak sambung, nak bercita-cita nak sambung ke luar negeri juga. Terima kasih kepada Timbalan Perdana Menteri dan Lingkau Weng University untuk memberikan peluang saya untuk melanjutkan pelajaran saya ke universiti tersebut saya sendiri pun tak sangka boleh dapatkan tawaran ini. Tapi ibu bapa saya sokong saya untuk ke universiti tersebut. Ambil kursus apa? Ambil saya berancang untuk ambil um, foundation in engineering dan seterusnya degree dalam ENE &E engineering. Permata Negara dan Pusat Pengajian Islam Oxford, OSIS University Oxford London sepakat untuk menerokai peluang melahirkan pelajar pintar bertaraf cendekiawan. Isteri Perdana Menteri yang juga penawang Permata Negara, Datin Sri Rosmah Mansor berkata, kerjasama itu bukan sahaja terhad kepada pelajar program Permata Pintar dan Permata Intan, malah melibatkan pelajar lain serta bersifat global. Saya puas hati dengan perbincangan yang telah kita adakan. Kita telah membincangkan kenaan dan beberapa aspek yang kita boleh bekerjasama kenaan dengan kanak-kanak uh, pintar -kanak yeah, dan uh, bagaimana kita boleh uh, memberi sepenuh uh, dorongan dan uh, kerjasama untuk mereka berkembang dan menjadi seorang scholar yang mungkin yang, yang, yang kita ajakkan. Datin Seri Rosmah bercakap kepada media Malaysia selepas melakukan lawatan ke Pusat Pengajian Islam University Oxford. Beliau dalam rangka lawatan enam hari ke United Kingdom bagi meninjau beberapa peluang kerjasama pertama negara dengan Pusat Pengajian Tinggi di negara itu. Turut mengiringi Datin Seri Rosmah dalam lawatan itu pesuruh jaya tinggi Malaysia ke United Kingdom, Datuk Ahmad Rasidi Haji Zizi. Hadir sama pengarah OSIS, Dr. Farhan Nizami dan fellow pengajian Islam OSIS, Datuk Dr. Afifi Al-Akiti. It is a continuing relationship that we have enjoyed with Malaysia. Successive public figures have visited us and uh, it is also an opportunity to see for herself what the generosity of Malaysia has made possible in Oxford, for which we are very grateful. Isnin ini, Datin Sri Rosma dijangka mengadakan perbincangan dengan University Cambridge. Beliau turut dijadual merasmikan Majlis Nobel Minda sebuah program anjuran permata pintar dengan Royal Society of London. Pulau Falkland di barat daya Lautan Atlantik dikatakan tempat populasi tertinggi singa laut. Dan bagi menzahirkan rasa kasih dan prihatin dalam usaha memelihara spesies itu, zoo negara menerima tajaan mamalia itu dari sebuah syarikat swasta. Singa laut betina yang diberi nama Dombi itu nyata mencuit hati dengan gelagatnya berenang di kolam serta menimbang bola. Saksikannya sebagai penutup tirai nasional 8 malam ini. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia.